Abil Abbas Abdullah bin Abbas, ataupun kita selalu sebut Ibnu Abbas, namanya Abdullah bin Abbas. Ibnu Abbas ni kita sebut bahawasanya ketika Rasulullah wafat, beliau masih lagi kecil, sekitar 9 ataupun 10 tahun. Ibnu Abbas mendengar daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis, dan dia adalah orang yang Nabi doakan kepada dia, Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Ya Allah, faqihkan dia agama dan alimkanlah dia, ajarkanlah dia ta'wil, yakni tafsiran Al-Quran. Dalam riwayat Bukhari disebut, Allahumma 'allimhu al-kitab. Ya Allah, ajarlah Ibnu Abbas ini kitab. Pun begitu, Ibnu Abbas seperti mana yang kita sebut dahulu, tak pernah pun kata lepas Nabi doa bangkit besar sendiri, terus jadi pandai mai ilmu laduni, tak ada. Ibnu Abbas daripada pintu ke pintu rumah para sahabat menuntut ilmu. Tunggu di tengah terik panas, tunggu di pintu rumah sahabat semata-mata nak mendengar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerana dia